Okey, hai, hello, assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat malam kepada semua yang hadir ke Zoom kita pada malam ini. So, saya perkenalkan diri saya, MC anda pada hari ini iaitu Adib Marsyaimin. So, malam ini kita ada agenda yang cukup best, cukup menarik pada malam ini ya, iaitu orientasi distributor baru. So, yang anda yang dalam Zoom ini mungkin nak tahu tentang cara-cara step-step nak berjaya dan juga rahsia untuk berjaya. So pada malam ini kita sangat-sangat bertuah, kita ada mentor-mentor kita yang sangat-sangat sensasi, yang sangat best dan juga thank you so much saya ucapkan kepada new distributor yang hadir ke Zoom kita malam ini dan juga member-member yang join kita punya Zoom kita pada malam ini. Okey, sebelum itu saya nak ingatkan kepada anda, tolong sediakan pen dan juga buku untuk catatan ataupun untuk catat. Okey, so untuk itu saya nak anda, boleh tak anda semua tekan satu apabila anda dah dapatkan anda punya pen dan juga kertas ataupun buku anda. Sila tekan satu-satu semua. Dapatkan. Tu semua dah. Yang tekan satu semua dah ambil pen dan juga kertas anda. Terima kasih banyak-banyak kerana beri kerjasama kepada kita pada malam ini. Okey, sebelum itu untuk memulakan kita punya perbincangan kita pada malam ini, sebelum itu saya akan kenalkan ataupun saya akan bercakapkan topik yang akan dicakap oleh beliau iaitu cara untuk memulakan perniagaan. So, selain itu beliau juga akan bercakap tentang J-Mobile, cara-cara untuk menggunakan J-Mobile, mindset dan sebagainya. Saya akan kenalkan beliau, mentor kita yang pertama ini sangat-sangat bagus. Dia seorang housewife. Dia juga certified beautician, business in more than 20 negara dan juga global entrepreneur dan juga home baker. So, untuk tidak melengahkan masa, kita menjemput Teresa. Silakan Teresa. Hello Teresa. Hello. Terima kasih Teresa. Kawan-kawan semua ya. Okay. Thank you Atib punya introduce me. So hari ini saya punya topik ialah nak cakap macam mana nak start kan orang baru, nak start getting start. Macam mana start bisnes ini dengan mindset. Okay, I nak share I punya screen. Okay. Okay. Right. Sorry ya. Belum. Okay. Okay, semua orang baru bila kita masuk jenis ini kan, semua orang biasa dia cakap, macam mana nak start bisnes ini kan. Saya pun macam ini masa dulu kan. Ya, macam mana nak start. So sekarang kita ada satu sistem yang ajar semua kawan-kawan bila you masuk, bila you join jenis, yang pertama kali you mesti mau tahu itu mindset yang sangat-sangat mustahak, bukan cara dia, yang mindset yang paling mustahak ya. Okey, sekarang I nak cakap pasal mindset. Sebab apa? So, ini cara berfikir, maksudnya ini kalau kita nak buat bisnes ini, biasa kita macam mana kita nak menjadi orang yang tepat ya. Maksudnya kita punya mindset mesti mau betul ya. Pertama kali kita nak tahu kita punya sebab mengapa kita nak join jenis. Kita punya why. Ramai orang mungkin dia sebab dia mau produk yang bagus atau dia mau cari part time like 1 month dapat 5,000, 3,000 untuk dia punya parents, untuk dia punya anak, untuk belajar overseas ke apa kan, dia ada sebab dia punya why. Mengapa you mau masuk jenis ini? Sangat mustahak, kita mesti mau tahu kita punya why. Kita buat bisnes ini bukan untuk main-main atau nak cuba-cuba atau hari ni buat, esok tak buat, itu tak betul lah. Pertama kita mesti mau tahu kita punya why. Setiap orang punya why lain-lain ya. Okey, yang nombor 2 yang sangat mustahak juga ini, you position, menentukan image atau jenama sendiri. Maksudnya
You buat bisnes ini kita mesti ada mindset apa? Entrepreneur punya mindset. Sebab ini memang you jadi bos sendiri ya. You mesti ada mindset macam bos. Kalau you buka satu kedai, you sudah invest let's say 100,000 dalam you punya kedai, macam mana you nak buat bisnes ini? So dalam bisnes jenis pun macam ini. Kita mesti ada bos punya mindset. Bila kita nak cemburi jenis, you mesti tahu semua itu bos, you cari bos sendiri kan, macam mana nak cari klien, macam mana nak buat, itu mindset sangat important. Bukan you datang sini macam mana you buat part-time ke, atau you nak cuba-cuba hari ini buat, esok tak buat itu, atau employee punya mindset. Ya, you orang mau orang push you baru you buat. Tak, you mesti mau inisiatif sendiri, mesti mau buat macam bos lah. Kalau you buka satu kedai kan hari ni, you mau set apa menu, let's say itu restoran. Itu menu macam mana, customer dari mana, apa you nak buat, itu semua mau. Ya, you mesti mau, itu sifat-sifat lah. Itu you mesti mau ada. Lagi you mesti mau percaya. Belief is very very important. Kalau kita tak percaya company, tak percaya products, memang susah. Sebab apa? Bila you share dengan kawan, itu kawan boleh tahu you punya body language. Kalau you sendiri tak percaya, you mau share dengan kawan, you tahu tak? You punya kawan boleh tahu kan? Macam mana you punya kawan percaya kamu? Tak boleh. Kita sendiri mesti mau 100% believe itu produk boleh tolong orang, tolong semua orang, sebab kita ada banyak testimoni. Kita tahu kan kita punya best company. Sebab kita ada banyak-banyak bukti, ada banyak-banyak yang boleh bagi tahu kita memang best. Kita punya marketing plan memang tak ada company lain sama dengan kita. Kita punya plan paling senang ya untuk kita mencari wang dalam ini network marketing. Mesti mau percaya ya. Kalau you sendiri tak percaya, memang you tak boleh keluar share dengan kawan. Orang tanya, you punya produk memang macam ini bagus ke? You pun tak sure macam mana kan? Ya, kalau you sendiri tak percaya, you jangan hope kawan kamu percayakan. Mesti pertama ini mesti mau tahu. Lagi kita mesti mau pakai products. Kalau you sendiri tak pakai products, you macam mana nak convince kan you punya kawan, macam mana you nak share ini products bagus ke, tak bagus ke, macam mana ke, you sendiri tak pakai. So you sendiri tak makan, tak pakai kita punya products, memang you punya kawan. Ini memang bisnes apa? Bisnes true heart sharing kan. You tak akan, you sendiri tak pakai, you mau minta you punya kawan pakai lah. Tak ada bisnes macam ini punya. You mesti sendiri percaya pakai products, ya. You position you punya sendiri, boss punya mindset. Lagi you mesti tahu you punya sebab. Semua ini sudah kita cakap sudah kau tim lah. Kalau Cina cakap kau tim, maksudnya you sendiri mesti jadi orang yang tepat, yang betul-betul you semua ada ini, baru you boleh next step. Okay, next step. Okay, apa dia next step? Ini. Okay, orang-orang baru semua masuk join Genius, kita mesti mau ajar. Okay, ajar dia apa? First thing you mesti mau download itu Zoom. Ya, ini Zoom. Saya ingat semua orang sudah tahu kan. You sekarang semua bisnes semua pakai Zoom. Macam sekarang kita pun pakai Zoom kan. Ya, sebab pandemik kita tak boleh jumpa. Ini memang satu cara yang paling advance, bagus kita buat bisnes ini. Sebab you boleh Zoom dengan kawan dekat luar negara, mana. Okey, ini mesti mau tahu. Okey, mesti mau download Zoom. Okey, kalau kawan-kawan tak tahu, minta you punya itu leader ke kawan download ini Zoom. Okey, mesti mau belajar. Mesti mau belajar sekarang punya trend. Wait. Oh, sorry. Sorry ya.
Okay, lepas ini, okay. Number 2, so straight away bila kawan sudah jadi member kan, sudah daftarkan you punya membership, immediately you tolong dia dalam dia punya handphone download itu Zoom. Tolong dia download terus download Zoom lagi, you pergi YouTube, download ini USGS punya official channel. Ini USGS kita punya sistem. Ini daripada kita punya number leader Kim Hui, dia ialah distributor number 1 in US. Dia kita punya itu apa leader. Dia ada satu sistem, kita mesti mau pergi download sana banyak YouTube, kita boleh belajar. Ya, ini mesti mau terus Okey. Okey, lagi satu, tolong you punya kawan dari phone sana pun subscribe ini YouTube juga. Ini apa? Longevity TV. Ini daripada kita punya company Genius punya YouTube. Sini semua kita punya products ada explanation kat sini. Sekarang saya ingat ada episode 40, ya ada 40. So kalau you punya kawan nak tanya, ini produk macam mana, nak pakai, dia mau details, you just hantar. Let's say reserve, you just go to Longevity TV, you cari reserve, you hantar kasih kawan. Ini sebab doktor yang sana explain, lagi bagus dari kita explain kan. Ini senang, convenient. Okay. Lepas itu, ini kita punya Office J Mobile. Ini mesti mau download Kalau you nak buat bisnes ini tak download ini memang tak jalan. Okay? Ini J Mobile dari app sana. Itu J Mobile dia ada banyak function. Dia ada ajar you macam mana operate Office semua. Ada share Genius lagi, banyak YouTube, banyak video, ada banyak itu apa kita social media punya. Kita social punya kita punya products ke you nak share dekat Facebook ke Instagram, semua ada ready untuk kamu. You just click and share, itu saja. You tak payah pergi click your head, macam mana nak cakap ya. Ini products mau cakap apa, ini semua ada prepare dekat you. So you orang ada J Mobile, go and explore ya. Go explore sana, tengok ada apa banyak sana ya. Lagi, J Mobile sana pun dia akan ajar you macam mana mulakan, macam mana belajar back office, macam mana kita nak sign up orang kan. Dia ada video sana, semua ready untuk you belajar step by step. Okay? Dia akan lagi you mesti mau tahu kalau you buat bisnes ni, you mesti mau tahu you punya URL. URL maksudnya you masuk you punya nama, lagi you punya itu apa kan, kata laluan antara you punya password mesti mau ingat ya. You buat record ya. Lagi macam mana nak daftar hari baru, macam mana nak buat kita punya smart delivery, lagi orang baru you nak letak dia kat placement left ke right ke kan. Lagi ajar you macam mana kita nak lengkapkan kita punya setup kita punya e-wallet, semua kita ada dalam J Mobile sana. Dia ada ajak ada ajak kita macam mana buat. So kalau kawan baru masuk kan, kita ada satu sistem kasih siap dia, so senang kita buat duplication. Okay, lagi next step, semua ini hardware punya itu back office semua sudah belajar. Lagi sekarang ini sangat-sangat important juga sebab you mau buat bisnes ini, you nak cari kawan kan, macam mana you punya itu contact, dari mana. Ramai orang cakap, I boleh call phone, telefon kan, call saja. Tapi kalau you tak ada buat itu apa, list, you tak tahu, you tak ingat, ini kawan sudah call ke, tak call ke, dia ada cakap apa, you tak tahu. So you buat satu list, you punya name list lah, ikut city, maksud kalau I ada kawan Ipoh banyak kan. So I pergi Ipoh, I tahu kan, I nak call Ipoh punya kawan semua satu kali. So you put race, country, semua ini senarai. Okay, so you according you punya nama you call. Lepas you call kawan, let's say kawan A cakap, minggu ini I tak senang. Minggu lepas baru kita nak Zoom ke, nak buat telefon call ke apa, baru you put remark sana lah, then you call back. Dari sana baru you boleh follow up. Ya, I punya experience, bukan you call satu kali kawan, dia mungkin nak Zoom dengan you boleh follow up. Saya ada satu experience, I call 7 kali ya.
I punya kawan. So at last dia datang juga. Masa I buat itu dia datang jumpa saya juga. Dia pun jadi kita punya member lah. So jangan risau. Mungkin pertama kali you call mungkin memang dia tak senang. Tak apa. You call lagi, continue call. Ya. Lagi, okay. Sangat mustahak dalam bisnes ini kita tadi cakap kita bos kan, kita nak belajar kan. Okay. Ini memang bisnes baru. So memang kita tak tahu apa. Tapi kita ada ini apa? Boleh belajar dari mana? Dari YouTube. Ya. Dari YouTube yang kita tadi I cakap itu USGS punya channel atau daripada Gines punya banyak-banyak YouTube. You dari sana boleh belajar. Setiap hari you spend half an hour ke 1 hour ke you belajar. Kita ada macam mana call kawan, nak cakap how to handle objection, semua ada sana. Kita hanya belajar. Product knowledge ke, semua belajarlah. You every day belajar sikit-sikit nanti you jadi pukit lah. Betul tak? You punya otak nanti penuh dengan itu knowledge pasal kita punya business, produk semua. Kalau you tak belajar memang susah. Bila you share dengan kawan, dia akan tanya banyak kan, dia orang nak tahu banyak kan. Tapi kalau you tak self learn kan, you tak belajar macam mana you nak expand you punya business. Tak boleh. Tapi ini experience you boleh sendirilah belajar semua, ya. Ini no problem ya. Ini hanya masa saja. Bila I start pun I zero knowledge, apa pun tak tahu, tapi I belajar. You mesti mau inisiatif sendiri pergi belajar dengan YouTube semua. Dari sana you boleh tahu banyak, ya. Lagi kalau mau buat bisnes ini kita mesti mau action kan. Ini action setiap hari kalau ikut you punya masa. Kalau you full time punya, kalau satu hari tak ada masa, mungkin weekend ke, hari Ahad ke, Sabtu ke, you take your time, ya. Kalau ada masa, at least 2-3 jam setiap hari you make phone call. Phone call 3 atau 5, 10, 20 according to you punya time. You call kawan buat appointment. Sebab ini business. Kalau theory saja tak boleh, ini hanya actions, ya. Action yang very important. Action maksudnya call kawan. Okay. That's why itu name list very important. You mesti mau buat itu name list. Tarik name list sana, you call punya kawan. Ya. Setiap hari you call kawan. Ada apa-apa kan, rejection ke, atau problem you facing, tak apa. You punya itu pemimpin atau you punya upline boleh ready to help you. Sebab itu you mau sentiasa berhubung dengan you punya itu upline, you punya pemimpin, dia akan tolong you handle you punya objections, ya. Okay, kita dalam bisnes ini kita cakap ada sistem kan, kita ada cara untuk kamu macam mana start semua. So kita ada satu we call it how to say leader punya itu group lah, bukan leader lah, siapa-siapa nak start business ini, kita ada satu group. Kita akan ajak you masuk group ini. Kita like 1 week ada 3 kali meeting, ada setiap hari, ikut you punya time. Dari sana kita akan handle you punya objections. Beside phone call kita ada Zoom, ya, more deep punya. Handle you punya objection. Azar you macam mana? Okay. Hari ini I cuba kawan, dia cakap, ini produk mahal ke? Ini produk, I sudah ada banyak produk. Apa-apa kita punya leader boleh ajar. Macam mana nak handle? Okay. So, siapa-siapa yang serius dalam bisnes ini, mesti mau plug in. Kalau you, kawan-kawan semua nak plug in kan, you boleh cakap dengan you punya leader. Kita akan plug in you dalam satu group lah. Okay. So, I punya sharing almost done. Sekarang kita ada hari ini, beside saya masih ada 2 kawan lagi. Kita punya leader nak macam mana nak bagi tahu macam mana buat bisnes ini. Ada banyak lagi. So, sekarang saya nak menjemput kawan saya yang saya kenal dia dekat sini, ya, kat Gines. Dia seorang profesional. Dia dulu dia bekerja sebagai marketing profesional dalam kerajaan Malaysia. Lepas itu dia join multi company
multi company, dan lepas itu dia buat bisnes sendiri. Dia keluar daripada multi company, dia buat bisnes sendiri. Dia buat bisnes apa? Dia buat bisnes, dia bawa golfer, golf pergi luar negara main golf. You tahu tak? Main golf. Tapi lepas dia mencemburi jenis, dia dalam masa yang sangat singkat, dia menjadi kita punya diamond. Okay? So sekarang menjadi kita punya diamond. Sekarang saya nak menjemput kawan saya, Krisya. Terima kasih kepada Teresa kerana perkenalkan saya untuk mengambil sesi kedua ni. So kawan-kawan yang online malam ni, saya akan share dengan anda semua bagaimana, nak tahu tak rahsia macam mana cara berkongsi dan cara mengajar? Kejap ya. Siapa nak tahu rahsia cara berkongsi dan cara mengajar? Siapa nak? Kalau nak, tak yes. Kita tengok ada ramai tak kawan-kawan baru nak tahu. Sebenarnya masa I start ini business pun I sangat selalu pun tanya, how? Macam mana nak kongsi? Macam mana nak cakap? Macam mana nak ajak orang? Macam mana nak buka mulut? Siapa ada? Ada itu perasaan yang sama, ada keadaan yang sama tak? Yes. So saya harap dari saya lebih kurang 15 minit punya sharing, anda boleh belajar macam mana. Okay, so first, macam mana nak berkongsi? Banyak orang cakap kita kena kongsi itu company, nama jenis sudah 11 tahun ada stem cell teknologi. Itu tak ada salah. Bukan betul 100%. Semua orang pernah dengar. Facts tell, story sells. Bermakna fakta hanya memberitahu. Tapi cerita atau kisah benar. Baru boleh jual boleh pull itu attention, menarik perhatian. Macam kita tengok itu Petronas, kita pun tahu Petronas jual minyak kan, tapi kenapa dia selalu hari raya dia buat video komersial iklan yang sangat menyentuh hati. Kan ada nak bagi tahu you Petronas sudah berapa tahun ada Formula 1 sponsorship, bukan, tapi that is the cara dia nak buat itu, kasih branding, kasih you satu ingatan yang dalam dan you boleh ingat. So sama dengan ini business. So first step kita langkah pertama nak berkongsi. Kita kongsi apa? Kongsi cerita kita, our 3-minute story. Sebab hari ni bila kita mau bagi tahu kawan kita ada satu business paling hebat di negara, di seluruh dunia, mereka pertama soalan yang dalam suara hati mereka ialah, kenapa Krisya akan buat ini bisnes? Apa yang dia nampak? Dia mau tahu you punya cerita. So macam mana kita nak buat rangka 3-minute story kita, cerita 3 minit kita. Pertama, kita mesti ada nama dan latar belakang anda, dan apakah itu hot button atau keperluan anda, atau macam cabaran atau ketidaksempurnaan dalam hidup anda sekarang. Okay, anda kena cakap. Lepas tu bagaimana anda menemui Junes, daripada siapa? Okay? Apa yang anda dapati itu Junes dan apakah kepercayaan anda di dalam Junes? Okay. So saya buat satu contoh pakai saya punya 3-minute story. So nama saya Chris. Of course you tak perlu macam ni cakap dengan kawan you lah, tapi your friend who know who are you kan? So you boleh start with nama saya Chris. So saya pun dari keluarga yang biasa, from kecil ibu bapa suruh kita belajar baik-baik. So bila ada universiti, kita sudah dapat ada ijazah, cari kerja yang bagus. So saya pun macam orang yang biasalah pun buat begitu. So macam you pun tahulah, saya sudah kerja kat Korea Tourism 4 tahun. Memang saya enjoy kerja ni, boleh terbang sini sana free, pakai business class. Lepas tu saya pun tahu gaji tak cukup, saya pun tukar kerja, pergi masuk government. Sebab saya ingat mau satu kerja atau makan gaji yang stable. Betul, orang kerja government bagus, gaji mantap, cuti banyak, best kan. Tapi what happened? Saya nampak saya ada itu career path limited.
Dan masa tu kawan I ajak I pergi buat ini bisnes sendiri, travel agency, saya pun pergi. Sebab saya tahu kalau saya kerja 9 hingga 9 malam pun saya hanya makan gaji sahaja. Sungguh tambah lagi saya memang satu orang yang rajin. So saya sanggup bekerja keras, tapi saya fikir masa tu saya sudah 28 tahun. Kalau saya kerja keras lagi 8 tahun saya pun sama makan gaji. Why not saya pergi buat bisnes sendiri. So bila saya buat bisnes travel agency, saya dapati ini bisnes bagus, tapi pun sama. Saya pun hanya ada satu active income, means pun kena bergantung saya sendiri buat sales, buat semua. Tambah lagi masa tu sudah kahwin, dan wang pun sudah habis. So this is second part, what is the hot button. So saya dapati saya punya wang harusnya pakai cepat, lebih daripada cepat saya untung gaji daripada gaji saya daripada untung dalam syarikat. So masa tu I dengan suami I cari peluang. Apakah kita boleh buat tambah bergantung kita hari-hari kerja baru ada itu income. So masa tu kita tengah cari bisnes, tengah cari peluang. Apakah bisnes kita boleh venture? Dan 5 tahun dulu kakak saya, which is saya punya sponsor daripada ini bisnes e-commerce, dia invite kita, why not adik you datang tengok ini bisnes e-commerce, mungkin boleh tambah pendapatan anda. So masa tu kita hanya satu open mind, mau tahu apakah itu bisnes. Dan after that kita macam ni online business showcase sudah dengar, dan kita nampak banyak, kita pergi satu event, kita nampak banyak orang yang biasa macam kita, lebih profesional, ada doktor, ada lawyer, ada businessman, pun hanya dalam masa 2 tahun ubah kehidupan mereka, dapat menjana pendapatan yang mereka mau dan dapat hidup lifestyle yang mereka mau. So bagi saya masa tu saya hanya fikir kita semua pun sama, kenapa mereka boleh, mungkin saya pun boleh. Oleh itu saya pun start ini business part time 2 tahun, kemudian disebabkan saya bisnes itu partner ambil itu wang dari syarikat, so saya terpaksa tutupkan itu syarikat, dan saya full time masuk in Jeunesse. So bila saya 3 years jadi full time in Jeunesse, saya nampak saya ada itu matlamat boleh retire bersara pada umur 40, tak perlu tunggu 50, 60 tahun. So saya sangat grateful, blessed. 5 tahun saya buat decision yang betul, keputusan yang betul untuk kickstart the business. Try. Dan hari ini di bawah keadaan COVID ini, sungguh pun tak boleh keluar rumah, tapi saya e-commerce business still boleh jalan. Okay, saya harap daripada saya beritahu saya punya story, anda nampak rangka cerita itu. Okay, siapa ada nampak rangka cerita saya, you boleh dapat itu informasi, boleh type 111. Saya mau tengok. Okay, saya harap anda semua selepas ini betul-betul tulis keluar anda punya story. Okay, macam saya cakap, facts tell, story sell. Dan ini juga membantu anda lebih jelas apakah anda dapati di Jeunesse yang boleh bantu you dapatkan kepercayaan. Saya faham ada banyak kawan di dalam ini online sekarang, kawan baru. Saya tak macam you, Chris, you sudah diamond. Ya, tapi sebelum saya jadi diamond, saya pun macam you. Means orang baru. Bila orang baru, anda mungkin tak ada keputusan untung duit. Tapi anda boleh cakap cerita orang lain. Macam you ada kawan macam saya, you cakap saya punya cerita dulu. Saya punya kejayaan saya. Okay? Sebagai part of your story. Okay. Second. So, bila you punya 3-minute story, you kena masukkan dalam you punya cara mengajar. Okay. Dalam cara mengajar ni ada 2 faktor penting. Pertama, kita punya 3-minute story. Kita punya kisah atas kita punya cerita. Faktor kedua, kita perlu tahu apakah keperluan kawan-kawan sekitar kita. Okay. So, bermula dari cerita tambah keperluan kawan untuk mengajar. Kalau ada 2 faktor ini, beratus success in writing akan lebih
tinggi. So, dia akan tanya, macam mana saya tahu keperluan? Adakah berdasarkan dia punya Facebook posting kah? Atau berdasarkan dia punya story posting kah? Okay, so macam mana boleh tahu keperluan kawan-kawan kita? Okay, macam tadi Teresa sudah cakap, setiap hari you hanya perlu mengambil berat kawan-kawan you di sekitar you. Okay, so bila kita macam warm up, kita panggil warm up, tadi Teresa cakap mungkin buat phone calling atau bila you messenger berbual dengan kawan, apa yang you boleh buat ialah 4 faktor ini peringatan. Bila you berbual dengan kawan mencari keperluan mereka, pertama mentality. Hari ini kita ialah mahu share the business from perspektif dari situasi kawan anda. Okay, you ambil berat dia, you mau tahu apa yang berlaku sekitar dia sepanjang MCO ini, apa berlaku, ada perubahan dari segi kerja, rumah tangga, kesihatan, okay? Dan sikap kedua ialah mahu membantu. Kita bukan mau investigate, okay? Kita bukan mau terukkan keadaan dia. Ayah cakap, ayah you sekarang banyak kesian bukan macam tu. Dia cakap, apa yang saya boleh bantu? Inilah sikap yang perlu you tunjukkan. Ketiga, nilai. Bila kita berbual, kita mau membantu kawan kita mencapai atau menaikkan nilai dari segi perkembangan peribadi atau rasa untuk dihormati. Okay, mungkin dalam ini MCO, dia mungkin sudah tak ada kerja, lepas tu ada stres dari suami, rasa dia macam tak boleh bantu, kan? So kita mau bagi dia support, bagi dia ada nampak hope. Okay, untuk tingkatkan dia punya nilai dia. Okay, yang keempat ialah sedia mendengar. Okay, sedia mendengar means bila kita berbual, kita jangan ambil telefon, saya bagus sekarang MCO tak boleh keluar, tapi siapa ini, siapa itu, jangan. So mesti ada ini sedia mendengar, lebihkan mendengar, kurangkan bercakap. Dan macam ni, you boleh tahu apakah keadaan kawan anda. Okay. So bila kita berbual, dia berkata, macam mana nak bual, mau cakap apa? Atau ada orang yang macam sudah bual 1 jam tapi tak tahu apa keperluan kawan anda. Ada tak? Mungkin ada juga, okay? So bila kita nak berbual, kita mesti cari keluar ini 6 form HD, 6 form HD. F for family, keluarga, means kalau tak boleh balik kampung kan, dia boleh tanya, anak kat dengan you ke atau dengan nanny ke, ibu ayah macam mana pekerjaan mereka atau suami mereka atau adik-beradik. Let's say you tahu tim adik-beradik atau mereka ada bisnes sendiri, then you boleh cakap lah, ada perubahan tak, atau ada bonus tak, atau tengah cari peluang baru tak, macam itu loh. Atau you tahu dia kerja dalam glove industry atau dia kerja dalam salon, hair salon atau beauty line, dan sekarang saya MCO cakap tak boleh buka, dan you boleh ambil ini topik dan ambil berat kawan you. Okay. Ketiga, rekreasi. Mungkin dia ada hobi, suka buat home baking ke atau buat macam-macam ke, you pergi ambil berat, then you cuba maybe bila dia suka buat ini benda, then you buat dengan dia. Nombor 4, duit. Duit biasanya you boleh start from, mungkin sekarang kanak-kanak semua online schooling kan, mungkin ada yang tak pergi nursery, then you boleh cakap, kalau tak pergi kindergarten ada itu kita ada bagi diskaun tak, sebab sekarang pun beban kan. You boleh from there, anak, then you boleh tahu itu financial, then you boleh tahu sekarang tak ada income okay tak, cukup tak untuk semua, sekarang semua kat rumah mungkin beban pun lebih tinggi, then you boleh buat dari segi itu. Dan kesihatan, lepas tu yang last ialah impian dan keinginan. Impian mungkin kawan you mungkin bukan mau duit, mungkin dia memang ada, dia selalu post itu charity, kesian lah ini orang perlu itu derma, tengok ini single, mungkin dia single mother, dia ada itu impian mau build charity fund untuk single mother kan. So you boleh buat semua ini untuk cari apakah yang penting bagi dia. Bila kita buat apa yang penting, bukan kita judge, bukan kita tengok, kita analisa, dia macam ni, dia apa, bukan. Semua ini mesti dari mulut dia sendiri cakap, dia share dengan you. Okay. So, sekarang saya akan bagi senario macam mana mengajak orang yang golongan yang berbeza. Pertama,
orang yang bekerja macam I dulu from 9 to 5, apakah keperluan mereka atau hot button mereka? Mereka tidak mungkin mencapai kebebasan kewangan, financial freedom. Macam kita memang tak mungkin dulu kerja 9 hingga 5. Sebab kita ialah apa? Satu, gaji keluar, bayar ini, bayar kredit card, bayar semua, kosong. Betul tak? Lepas tu, golongan ini juga tidak mungkin boleh membuat keputusan sendiri. Kenapa? Mau cuti, isi borang. Mau holiday, isi borang. Mau performance appraisal, kena orang, you punya supervisor lah, kena isi lah, atau kita punya peers kena isi itu borang lah. Betul. Semua pun bukan kita boleh control. Okay? So ini biasanya ialah mereka punya rasa kena harus tak ada kebebasan. So you boleh pakai macam ini, cakap dengan dia, you boleh macam ni. Dia cakap, Atan, you pun tahu, saya pun baru graduate, umur 27, kita pun sudah bekerja. Sekarang keadaan semasa because of COVID pun banyak orang lay off, betul tak? Pun ada banyak syarikat besar sudah keluar daripada Malaysia. This is add-on information. Sometimes bila kita bual dengan orang, kita pun ada tambah sedikit isu semasa. Okay? Jika you pun tahu banyak syarikat besar macam Hyundai sudah keluar daripada Malaysia. Tambah di Malaysia sudah pindah kepada Indonesia. So sebenarnya peluang pekerjaan sudah semakin kurang. So sekiranya ada peluang, you tengok tanpa mempengaruhi pekerjaan kita sekarang, tapi setiap bulan kita hanya buat extra sedikit, setiap bulan dapat memberi kita pendapatan tambahan. Adakah anda mau memahami lebih banyak atau lebih lanjut? You boleh tanya itu macam. Atau dalam you punya soalan, you boleh tambah dia punya hot button. Mungkin dia cakap, ayah sudah 2 tahun tak ada bonus. Mungkin dia cakap, tengok Atan, you pun cakap you sudah 2 tahun dalam syarikat ini tak ada sales. Bukan you tak ada bonus, bukan you salah. Ialah satu ekonomi. Ini kita tak boleh control. Tapi apa yang kita boleh control, okay, ialah kalau ada satu peluang, you boleh pergi explore. Macam itu. Okay? So golongan kedua, mungkin anda ada, kalau okey, sudah okey, boleh pergi okey Golongan pertama, pekerja. Okey, kalau kawan-kawan online yang okey, pergi okey. Sama tahu tengok pelajar still there or not. Okey. Okey, Nancy kata okey, Hanan. Okey, kita ada kawan baru Hanan. Hanan cakap okey. Sama tengok orang baru. Sebab ini training ialah specially for you all. So anda bagi saya respon dan serta anda faham. Kak Zack, adik cakap okay, alright. Okay, so tadi sama lebih banyak orang cakap okay Okay. Mungkin golongan kedua, individu yang mungkin pernah atau sedang buat jualan langsung tradisional. Okay, macam company A, company C, company apa-apalah. Okay, apakah keperluan atau hot button mereka? Setiap bulan target penjualan kembali kepada kosong. Lepas tu mereka ada apa? Tekanan sasaran penjualan. Lepas tu kena stok kumpulan, okay? Dan penyelenggaraan yang tinggi. Okay? So, bagi golongan ini macam mana kita boleh buat itu, invitation mengajak mereka. So, kita punya tanya dia, ada 2 cara lah. Okay? Pertama, kita boleh menjemput dia, cakap, Liza, saya tahu you tengah buat itu mungkin saya tak tahu apa yang Shaklee for example. Intan, saya tahu you tengah buat Shaklee. So actually berapa tahun you sudah buat Shaklee you chit chat dulu. Then macam mana dia punya business run saya hairan nak tahu. Mungkin dia cakap sedikit-sedikit, then from there okay, you tanya dia, Intan, from what you say nampak okay business tu, tapi you sudah buat mungkin 3-4 tahun, tapi you tak puas hati dengan itu result kan? So sekiranya ada peluang, okay, tiada itu sales punya tekanan, tiada itu kumpulan stok, lepas tu ini platform e-dagang global semua sudah ada. Dan yang penting saya nampakkan ini business model dia sangat adil. Satu orang dengan tim dia punya jualan ialah berkongsi bersama. Yang penting ini business pendapatan USD. Mungkin Intan
you boleh sendiri buat itu perbandingan untuk memahami lebih lanjut. Bah kata apa? Kita tak ada banyak 5 tahun kita letak dalam ini satu bisnes. Kalau tak jadi, kita tak ada lagi 5 tahun untuk bahasa, betul tak? So Intan, for me, saya tengok, since you serious nak cari side income, better you mari tengok ini. Sendiri banding yang mana lebih berbaloi you letak masa untuk build. Okay, so you are standing, you tengah duduk dalam dia punya posisi untuk invite dia tengok, untuk kepentingan dia. Okay, cara kedua you boleh invite individu yang tengah buat ialah, you invite dia macam expert. Okay, you cakap, Intan, saya tahu you tengah buat Shikri, saya pun mau explore ini e-commerce business saya, tapi saya tak ada pengalaman macam you sudah dalam Shikri 3-4 tahun kan, tapi saya rasa ini syarikat banyak potensi lah, banyak potensi. So, saya tak tahu macam mana tengok, tapi saya rasa tak jemput you datang tengok. Mungkin you nampak sesuatu yang boleh share dengan I lebih jelas. So, this is the second way you can invite individual yang sedang buat itu jualan langsung tradisional. Okay. Golongan ketiga, pemilik perniagaan. Mungkin dia buat ramli burger kat tepi jalan ke, atau dia buat jual-jual tudung ke, atau dia buat apa-apalah, atau mungkin dia ada business beauty spa sendiri ke. Okay, pemilik perniagaan. So, apakah pain button diorang? Pelaburan modal tinggi, dan modal inilah setiap kali kena ada masuk punya. Lepas tu, risiko tinggi, persaingan industri. Lepas tu masalah aliran tunai. Sebab you beli stok dulu baru you jual mah. Then you ada itu aliran tunai punya itu masalah. Then sales mungkin terjejas oleh e-commerce global. Mungkin apa yang dia jual because of the e-commerce punya itu trend mungkin ada tergugat atau tak ada. Tapi yang paling penting sekarang satu COVID tengah affect semua orang. Okay. Dan you boleh share dengan ini business builder. Ini depends dalam krisis anda nampak peluang tak? Atau dalam krisis ni you sempat tukar you punya business strategy, business model tak? So you cakap sekarang trend, okay, businessman you kena cakap trend dulu. You tengok businessman dia tak ada apa salah. Itu ramli burger kat tepi jalan tak ada apa salah. Tapi COVID ini ialah bukan kita boleh control, bukan kita boleh kuasai punya. Tapi macam mana kita boleh follow ini trend, cari peluang pekerjaan. So sekarang Encik Adib, sekarang ada satu business model saya rasa ini COVID memang boleh jalan punya. So bos, sekiranya ada peluang, tak perlu modal tinggi, tak perlu handle logistik, tak perlu ada manusia. Sebab sekarang COVID mah, takut mah mau jumpa orang mah, betul. Ini bisnes tak perlu manusia punya, zero contact, zero keluar rumah. Tapi kan, ini projek boleh bagi pendapatan tambahan bos, USD. Maksud tak ada itu kepala sakit, tak perlu mau hantar staff pergi pak COVID test lah, pergi kuarantin lah, semua ni tak ada. So bos ada minat tahu macam mana ini business project atau business strategi tak? Mungkin ini 2021 ialah satu peluang untuk you. Ada satu business baru. Betul. So you boleh, the way you boleh cakap ialah bagi tahu dia boleh invest ini project atau masuk tengok apa ini business model. Okay. Golongan seterusnya e-dagang. So golongan e-dagang mungkin dia tengah buat dropship ke, atau dia jual lipstick ke, dia jual mascara ke. Mungkin means dia sendiri ambil stok dia jual. Okay? So golongan ini dia actually tak ada lain dengan peniaga, means beli stok dan jual sahaja. So golongan ini apakah hot button mereka? Okay, setiap bulan mereka kena bayar hosting kat platform ke, bagi advertisement fee ke, atau Shopee ambil percentage jualan mereka, mesti ada punya. Sekarang platform semua tak ada free punya, semua akan ada ambil percentage. Okay. Yang paling teruk untuk golongan ini ialah apa? Bila platform begini ada promotion, dia ialah paksa semua itu penjual mesti apply dengan promotion. Okay. Dan bila macam ada sales wah macam ada banyak sales tinggi kan, tapi ada juga risiko apa? Return stock, orang cancel ke, orang complain ke, orang buat
drama ke suatu tempat, ini color tak betul sama tukar. Betul. Ada juga. So ini pun orang dia punya pening kepala. So juga ada masalah stock up. Okay, juga logistik, semua kena packing lah, hantar post laju lah, semua ini. So inilah hot button mereka. Dan bila ada sales banyak. Bila tak ada sales turun. So dia pun active income dan bergantung satu orang. Then you boleh tanya dia, kalau you sakit, ini you business boleh sendiri run auto tak? Kalau anak you sakit, you tak ada buat ini dagang, itu business boleh run sendiri tak? You sometimes you boleh tanya dia soalan. Okay. So macam mana mau jemput golongan ini juga? Sekiranya ada peluang platform e-dagang global, kita perlu risau komitmen modal tinggi, logistik atau customer service perkhidmatan pelanggan tak perlu risau. Anda ada minat mau tahu lebih lanjut tak? Atau you boleh ajak dia, Wati, you pun tengah buat ini tudung bisnes wanita. Sekarang saya ada, you boleh venture lagi satu pipeline. So, you punya klien semua perempuan kan? Sekarang you boleh tambah lagi satu produk. Tudung pakai satu. Betul, hari-hari pakai yes, tapi pun limited betul. Hari ini merah, esok biru, kuning, betul. Tapi boleh pakai lama. Tapi you sudah customer base, saya tambah lagi satu produk, itu collagen. Mereka minum tiap hari dan ini baru ada repeat sales. So inilah cara you tahu dia punya itu perniagaan punya ciri-ciri. Dan you boleh pakai dia punya ciri-ciri atau dia punya hot button untuk either hang carrot atau dia punya keperluan besarkan dan itu inviting. Okay? Seterusnya suri rumah. Ada tak suri rumah yang online malam ni? Okay, so golongan suri rumah, macam apakah keperluan mereka? Okay, ketidakamanan means insecurity dalam kewangan. Kenapa? Sebab saya pun mau respect lah all the mother suri rumah bukan senang mau handle, mau masak, jaga anak, semua benda kan. Ramai suri rumah. Tapi kita apa cakap leh? Dia kadang-kadang suri rumah ni dia juga agak kekurangan kehidupan sosial. Means bila dia duduk rumah, dia hanya tahu jiran kanan, jiran kiri. Yang lain dia tak tahu sudah. Lepas tu, sebab dia tak ada campur orang kan, so dia punya self-esteem, harga diri dia kan rendah. Dia akan cakap, ayah saya tak boleh, ini saya tak boleh, itu saya tak boleh. Betul. Mau ajak dia keluar, high tea, cakap ayah tak apalah, sama jimat duit, tak boleh lah anak lebih mau duit pakai Betul. So suri rumah dia yang penting is dia tak ada itu kewangan punya keselamatan, insecurity financial. Apa mau tangan suami ambil duit. Tapi sudah lama ini macam bang duit best tak itu feeling. Rumah tangga, suri rumah tangga ada tak online sini? Best tak itu perasaan macam ni? Okay, saya tahu dari segi tu kan banyak orang ialah suami memang sepatutnya bagi saya duit, memang sepatutnya bagi, tapi sekarang sudah era baru, betul. Kalau sebagai seorang wanita, you ada Kak Z cakap tak best, ya memang tak best. So sekarang wanita moden bila you ada keupayaan cari duit sendiri, you dalam rumah cakap pun boleh besar sikit. Betul. Sebenarnya best kalau ada duit sendiri, yes. Sebab you boleh cakap, saya dapat duit, ini washing machine saya beli punya. Itu TV saya ada sponsor punya. Betul. Anak mau beli laptop belajar, saya boleh sponsor separuh. Then you punya harga diri dalam rumah, you biar respect soal lain, dihormati. Okay. So ini lebih kurang dia orang punya pain. Okay, suri rumah ada beberapa jenis. Ada yang anak masih kecil, so dia happy main dengan anak kat rumah, kasih anak cantik-cantik. Dia punya keperluan lain. Dia punya more on mungkin untuk anak, kesihatan anak, cari duit untuk anak, lebih banyak pendidikan, wang. Okay. Second phase of suri rumah tangga ialah anak mungkin sudah teenage, sudah tak perlu jaga punya. Lepas tu ada masa ekstra tapi tak ada wang. Okay. Yang ketiga punya suri rumah macam Teresa, Nancy, anak semua besar, sudah besar. So dia mau apa? Dia mau harga diri tinggi, dia mau perkembangkan social network dia. Dia pun mau ada sedikit duit,
boleh kasih ibu sendiri mau makan apa enak punya boleh sendiri beli. So you mesti tahu ciri-ciri 3 different punya suri rumah. Okay. So you boleh tanya, alah Kak Z, saya pun suri rumah, you pun suri rumah, kita tahulah kan bila nak pakai duit, alah itu abang mesti susah punya. 1 bulan cakap pun itu duit pun tak sampai-sampai, betul. Jadi you kena ada itu sama tone, sama frekuensi dengan kawan you. Okay, kita bukan mau banding, kita mau simpati. Okay, atau itu feeling simpati. Okay, saya kena cepat sikit. Okay, so dia tanya dia, kita kat rumah cakap senang tak senang, tapi kata busy sangat pun tak. Kalau Kak Zaid hari ini kita boleh pakai masa yang kita sikit ada lapang tu, kita tukar untuk jadi lebih bernilai. Mungkin kita boleh kenal lebih ramai orang yang berjaya dari latar belakang berbeza, okay? Tanpa mempengaruhi masa kita mau jaga keluarga lah, mau cuci baju lah, mau masak lah, okay? Kita hanya pakai extra masa yang kita ada melalui pembelajaran web kat rumah. Kita boleh tingkatkan kita punya kemampuan jana duit sendiri. Kak Zaid mau tak? Kak Zaid mau itu macam ada extra 500, boleh beli tudung yang cantik sikit, beli lipstick yang cantik sikit, bawa anak pergi makan best sikit, mau tak? Kadang-kadang when you throw the question, you bagi itu senario apa yang dia mau. You visualize kasih dia apa yang dia mau. Mungkin dia mau satu LV bag ke, dia cakap, kan best kalau ni bisa kita boleh dapat satu LV bag kan? Okay, very fast. Okay, golongan profesional ada atau kerjaya sendiri, means mungkin insurance agent ke, atau property agent ke, yang jual tanah ke, one off business, atau lawyer, doktor ke. Okay, so you boleh apakah keperluan atau hot button mereka? Mereka hanya bergantung kepada pendapatan aktif. Means kerja ada, tak ada kerja tak ada. Lepas tu pendapatan tidak stable, persaingan industri yang sengit. Okay. Macam doktor, dia ada jumpa patient pun ada, tapi high risk kan. Tapi saya tanya you, ada satu case macam doktor kalau ada satu case dapat klinik dia kena rompak, lepas tu itu pencuri cut dia punya itu tangan. Kalau doktor tak ada tangan boleh jadi doktor tak? Sama dia lah gynae punya doktor. So profesional pun ada risk, bukan sangat stable atau guarantee. Sebab ini accident tak boleh cakap penyemah betul. Number 2, macam kerja macam lawyer, kita pun ada tahu kawan-kawan yang kerja lawyer di MCO ini pun ada terjejas. Bila ekonomi tak bagus, banyak lawyer tapi demand low, apa berlaku? Price war. Semua orang mungkin reduce harga. Betul. Atau orang buat property. Yes, satu rumahnya jual 3 million. Dan tapi itu commission berapa? Dan berapa lama ni baru boleh jual satu 3 million punya rumah? So anda have to give them to see the scenario. So kita boleh cepat macam ni. Kita cakap sekiranya ada perniagaan, ada business model baru, kita boleh jana. Selain daripada you sekarang punya pendapatan, kita boleh jana pendapatan berlanjutan, residual income. Yang penting kita boleh jadikan kita punya sumber yang terhad seperti masa lah, kontak lah, dari terhad menjadi tidak terhad. From limited become unlimited. Okay? Anda mau tahu lebih banyak atau ada mau mencari ini plan B tak? Something like that. Okay? Next. Startup. Okay. Startup mungkin ada kawan-kawan yang pernah cuba startup satu, buat apps lah atau buat apa perniagaan. Dia orang try to build dia punya bisnes sendiri. So, apakah keperluan mereka? Mereka tidak menjumpai peluang perniagaan yang baik. Mungkin pernah cuba buat model perniagaan lain tetapi tidak berjaya. Atau mungkin mereka gagal sebab modal tak cukup ke, gagal sebab pengalaman tak cukup ke, gagal kerana banyak-banyak reason. Okay, reason macam apa? Banyak itu lain punya reason lah. Okay. So, golongan ini mereka always want to look for opportunity. Mereka memang mau business saja, tak mau kerja untuk orang lain. Tapi mereka tengah cari saja. So, untuk golongan ini cakap, bro atau sis, sekiranya ada peluang, kita boleh bina perniagaan sendiri. Tapi tak ada itu pemilik perniagaan yang sakit kepala. Tak ada you dulu buat itu apa ini apa yang sakit kepala. Tak perlu modal banyak. Tapi
satu bisnes yang stable, boleh jana pendapatan daripada golongan yang kita tak kenal di seluruh dunia. Anda mau joint venture saya tak, something like that, atau mau partner dengan I tak, kita pergi build ini business. Okay, next. Okay, wait lah. Pengguna produk. Okay, saya tahu banyak kalau online ni pun ada banyak kawan you want to recommend mereka golongan yang suka try produk saja. Mungkin dia hanya mau cantik, mau sehat apa-apa kan. Okay, bagi golongan bukan tidak ada kesan. Okay, golongan ini dia beli berapa harga mahal pun dia punya pain is saya bayar 5,000 treatment laser yang teruk apa tak ada efek, tak ada kesan. So bagi golongan ini apa you cakap macam marah, Kak, saya tengok you banyak pandai jaga kulit you spend ini 1,000 buat ini suntik ini apa itu sapu tapi Kak, you puas hati tak dengan result apa yang you pakai itu Kak? Kak rasa you ada progress tak? Something like that. You bual dengan dia dulu. Mungkin dia cakap tak adalah apalah ni lah. Dia cakap, yalah Kak, saya pun sakit hati tengok you macam ni. Tapi Kak, kalau ada satu produk you tak payah inject, tak payah cucuk, tak payah itu operation hanya minum saja 4 minggu boleh tak muda 5 tahun itu ringka pun tak ada, rambut boleh tumbuh. Kak nak cuba tak? Bolehlah cuba satu program 2 bulan ke, guarantee nampak result. Okay, so this is the approach for this golongan. Okay, yang akhir sekali senarai semakan kejayaan mengajar. Means what is the checklist yang you perlu buat? Pertama, of course, your 3-minute story. Kedua, you mesti tahu keperluan rakan anda. Dan biar mereka mengaku mereka mempunyai keinginan itu, atau ada keperluan itu, atau desperate. Mesti mereka sendiri mulut cakap punya. Okay? Nombor 3, memang dia tak puas hati dengan keadaan mereka sekarang. Nombor 4, mereka mesti ada keinginan untuk berubah. Okay, saya percaya banyak kawan-kawan sekitar kita, saya sangat tak cukup duit lah, tapi saya kalau nak kerja pergi extra grab car ke, saya pun tak maulah. Itu orang ni boleh letak dalam peti sejuk dulu. Okay, yang penting mereka ada show intention. Okay, mau tukar, mau ubah. Okay, nombor 5, kita punya posisi. Okay, kita sekarang ialah menawar peluang seumur hidup sekali kepada rakan kita. Okay, bukan rakan tolong kita. Kadang-kadang banyak orang cakap, ayah dia sign up, saya untung dia punya duit 50 USD. Saya rasa malu lah. Okay, itu sudah salah. Yang you mau fikirlah, sekarang saya ajak dia sebab saya mau dia berjaya. Saya mau dia 1 bulan ada 1,000 extra cash, boleh kasih anak belajar. So ini ialah you punya fokus. Bukan fokus dia soal masuk berapa you untung. Okay. Okay so sekian, terima kasih. Ini saya punya itu training hari ini. Kalau anda suka, boleh kasih 100 tak? Kasih 100. Okay, so terima kasih. So kawan-kawan yang online, ambil satu reserve, buka, minum, stress sikit badan. Okay, stress sikit. Lagi 1,000, terima kasih. Okay, then yang paling menarik ketiga. Okay, saya tahu macam mana mengajak. So, bila saya ajak keluar, apa saya mau buat? Apa saya mau buat? Tak tahu kan? Ya, so seterusnya kita bagi step. Bila you ajak kawan, okay, saya mau dengar ini business showcase. Saya mau tahu apa itu. So, apa berlaku? Apa yang you perlu buat? So, kita punya mentor seterusnya satu suri rumah yang sangat berjaya. Sekarang bukan suri rumah sudah. Okay, so dia dulu ialah suri rumah tangga, tapi dia dulu ialah suka produk, kemudian tukar menjadi satu global entrepreneur, usahawan sekarang. Dan sekarang dia ialah keuntungan dia dalam platform ini lebih tinggi income daripada anak dia yang graduate kat university Dulu dia pun macam ni dengan suami dia. Credit card, swap suami credit card dia. Tapi sekarang dia mau beli apa, dia sendiri, how to say, dia sendiri suka. Okay, best tak? Ya, so kalau suri rumah yang kat online mau macam Nancy, kasih tepukan kepada Nancy.
Halo, selamat malam kawan-kawan saya. Nama saya Nancy. Hari ini saya punya topik ialah cara untuk memanfaatkan atau macam mana kita leverage, okey, atau leverage kita punya bisnes. Okey, saya akan buka saya punya slide sekejap ya. Okey, kawan-kawan kita semua, kita tahu kan, kita punya perniagaan atau kita punya bisnes jenis ini bukan satu orang saja yang buat kan, kita mesti ada pasukan, kita mesti bekerjasama, betulkah? Kalau kita sudah ada ramai orang, takkan kita nak ajar satu demi satu kan? Itulah cara yang salah. Maksudnya kita mesti ada satu sistem. Kalau tiap-tiap orang mengikut sistem ini, kita akan kerja senang. Betul? Okey. So sekarang saya nak beritahu sekian semua bagaimana hendak dapat manfaat melalui sistem yang terputih. Okey. Apakah sistem kita dalam jenis kita ini? Especially dalam itu kita punya Double Diamond Steffi punya team. Kita punya sistem ialah dipanggil USGS system. USGS system ini pelupu sistem ini ialah Puan Kim Hui, beliau pemimpin yang pertama untuk jenis. Kita punya sistem ialah termasuk orang, campur alat, campur proses. Saya akan cerita mengapa orang, kerana sistem ini kita ini bisnes kan, kita itu semua tu bisnes mengenai manusia kan. Lepas itu kita mesti mengikut orang yang betul. Orang yang betul, orang yang mengikut sistem USGS, semua itu bekerjasama, semua itu kerja mengikut satu cara saja. Okey, macam tadi itu kita punya Chris sama itu Teresa, kita punya director yang menceritakan yang punya itu training mengenai macam mana menjemput, macam mana start bisnes ni, itu adalah satu bahagian daripada sistem kita. Lepas itu, kalau kita mengikut semua ikut sistem ini, semua itu kita akan dari dahulu, dari kita jenis sudah 11 tahun kan. Lepas itu dari dulu kita semua ikut sistem Kim Hui USGS. Sampai tahun sekarang sudah banyak ramai itu diamond, double diamond dilahirkan di pentas jenis ini. Maknanya sistem ini USGS ni proven. Lepas tu maknanya kita mesti cari orang yang memang ikut sistem. Kalau orang yang tak ikut sistem, yang sesuka hati, buat itu kerja sesuka hati saja, mengikut cita rasa saja, kita akan sangat susah berjaya. Kerana you boleh macam example, kalau kita berusaha bersungguh-sungguh, tetapi kita tu tak mengikut sistem. Kita itu ada setiap orang yang cara sendiri. Maknanya kita kalau nak 2 tahun berjaya, tapi mungkin kita dikehendaki mengambil 10 tahun. Betul kan kawan-kawan semua? Kalau betul, kasihlah saya 1888. Okey. Dan satu lagi alat. Alat apa yang kita menggunakan dalam pentas jenis ini, untuk menjayakan bisnes kita? Ya, sekarang kita ini e-commerce bisnes kan. So kita mesti leverage itu social media macam Facebook Live, Instagram, YouTube, sama itu kita punya bibit phone. Macam kita sudah sejak itu tahun 2020 itu sudah kita ada banyak kali MCO, nah sekejap lagi CMCO, kan macam mana kita kerja. Saya seorang suri rumah tangga, saya hanya gunakan bibit telefon saja, saya boleh menjalankan bisnes saya di seluruh dunia. Okey, itulah alat. Proses. Apa itu proses? Okey. Nah, okey, tanpa sistem, tanpa duplikasi. Semua orang agree kan? Okey. Kalau kita ikut sistem melahirkan diamond yang banyak, betul kan? Betul kan? Okey.
conventional system, kalau lebih baik kita ikutlah sistem. Kalau kita ikut conventional system, saya sudah cakap mungkin 2 tahun sudah berjaya, tapi kita mungkin hampir 20 tahun atau 10 tahun baru berjaya. Okey, bagaimana hendak dapat manfaat melalui sistem yang terputih? Okey, kita mesti macam tadi saya sudah cakapkan, orang, tools, alat atau yang akhir sekali itu proses kan. Macam mana itu proses? Kan kita sudah cakap kita mesti ini perniagaan, bisnes itu hanya itu senang saja. Mungkin kalau ada masa kita bertemu orang saja. Kalau sebelum MCU kita boleh bertemu orang di cafe, coffee house atau tempat-tempat di mana. Atau kalau MCO sekarang kita kan tak boleh bertemu kan, kita boleh Zoom saja. Dan kita boleh video three-way call kan, betul kat telefon video call pun boleh. Tapi cara kita bercakap dengan kawan-kawan kita ada satu prinsip. Prinsip itu nama prinsip ABC. Okey, apa tu maknanya itu prinsip ABC? Okey, prinsip itu ABC kan saya sudah cakap semua orang itu mengikut sistem yang betul. Okey. Okey, sekarang saya akan cakap apa tu prinsip ABC. Kerana kalau yang pertama kali kawan itu yang pertama kali itu yang mungkin yang baru punya kawan-kawan yang baru masuk kita punya jenis family kan, kita mungkin tak tahu macam mana cakap kan, takut cakap salah orang lari. Tapi kita ini boleh pakai prinsip ABC, maknanya kita satu, kita boleh menjemput kawan kita pergi Zoom atau kalau ada boleh, kalau MCO sudah lepas kita boleh bertemu di mana-mana tempat pun boleh. Tapi kalau jumpa prospek di mana-mana juga, kalau kita tak tahu cakap, tak tahu masih tak tahu buat, kita mesti mau belajar macam mana jadi B. Kita B ialah kawan semua. Anda kita macam seperti jambatan, okey? A ialah penasihat you punya pemimpin, okey, yang boleh present untuk bisnes, untuk kawan awak, produk apa marketing plan untuk kawan awak. Kerana orang mereka itu sudah ada experience nak kawan itu. Tapi itu tiga prinsip ABC ini kita mesti belajar betul-betul. Kita macam jambatan. Kita macam mana mau bawa kawan kita berjumpa penasihat kita. Jambatan itu mestilah kukuh kan. Kalau you bawa sendiri itu jambatan, kalau kita sendiri jambatan itu nanti you tak kukuh, goncang sini, nanti jatuh dalam sungai kan. You punya pieces pun jatuh dalam sungai juga. Okey, sekarang saya pun lebih baik kita ada satu menjemput kawan-kawan semua menonton satu video yang sangat menarik. Dalam video itu lebih baik kamu itu dalam itu ABC principle itu boleh nampak sangat lebih terang dan lebih menarik, lebih masuk dalam otak kita. Okey, mari tolong itu Hillary, tolong you sediakan. Halo, ini ialah salah punya tiap ya. Okey. Okey, so saya dah masuk Zoom. Okey. Hello, you Nancy ya? Hello Nancy, you kawan adik ke? Oh, Hillary ya? Oh, you are Hillary ya? Oh, okey. Ya, saya adik kawan adik lah. Mana orang tu tak jumpa juga ya? Ya. Sorry ya lambat. Nancy semua sorry. I baru tadi ada kerja tadi. Sorry, hi Hillary, hi. Hello. Oh, sorry. Hai Adib, hello. Hai, hello. I ni macam busy sikit lah kan nak buat semua. So, I faham lah. Sorry tau. Ni. Sorry. Jatuh pula. Okay. Hello. Ya, ini bagus punya Sineno, okay? Hai, Adik. Hi, Nancy. Ya, hi. How are you? Okay, bagus. Ya. Okay, itulah. You jaga stay safe kat rumah. Ya, so ada pasal 8 yang
banyaklah. Alright. Ni sungguh awet muda. So you cakap itu apa tu business yang mau introduce untuk saya? Siapa tu you nak introduce untuk saya? Siapa itu? Okay, saya nak introduce you. Ada seorang kawan saya ini, nama dia Hillary. So dia belajar dekat Switzerland, dekat luar negara. Dan dia back to Malaysia. Dia back to Malaysia. Sudah datang atau belum? Sudah ada di Zoom kan? Sudah ada di Zoom. Nanti kita akan jemput dia untuk masuk Zoom. So jadi dia datang balik ke Malaysia untuk membantu family dia. Dan dia buat ini bisnes So dah boleh masuk dalam 20 negara. So, sangat best. Okay. So kita boleh berjemput Hillary. Hillary, hi Hillary. Hello. Hai Adi, terima kasih introduction. Hi Nancy, hello. Ini tiap yang salah ya. Nancy, ni Hillary yang balik daripada Switzerland tu lah. Ni lah Hillary tu. Hillary ni Nancy dia seorang macam housewife lah, and suami dia macam banker macam tu lah. Anak dia pun semua dah belajar besar, semua belajar bagus lah. Memang sangat urus lah rumah. Semualah best lah. Ada wang punya. Ini lah, you cakap lah. Hillary ni cakap yang pasal bisnes tu kan. Ini tiap yang betul ya. Hello Nancy. Hello Hillary. Hi, how are you? Hai Adi. Hai. Okay Nancy, ini saya kenalkan kawan saya Hillary. Dia belajar dekat Switzerland. Dan sekarang ni dah balik ke Malaysia. And dah buat satu bisnes ini dah masuk 20 negara. Jadi kepada Hillary, ini adalah kawan saya juga Nancy, dan dia juga merupakan seorang housewife. Suami dia banker, anak-anak dia juga sudah berjaya dalam career masing-masing. So mungkin Hillary boleh bagi tahu kepada Nancy, kerana Nancy ini ada masa lapang yang banyak, dan juga boleh terangkan ini bisnes kepada Nancy. Boleh. Ya, this one, ini B yang salah, okay? Okay Nancy, so saya akan pull out saya punya presentation slide. Lepas tu saya cakap. Okay, so I'll talk about Jeunesse, about any company in the 6 years, $1 billion US dollar in just 6 years. And then after that, okay, so ini business kan pun ada dalam 130 negara. Bukanlah Hillary. Ini you ni masuk 140 lah. Apa ayo. 140 lah. Okay, bagus. Okay. So Nancy, so ini in business ini kan pun ada 6 pendapatan. Okay, so saya pun tahu Nancy kan, dia sedang cari satu peluang not just for money, but also at the same time boleh travel kan. Nancy suka travel kan, saya pun tahu kan. Okay, okay, alright. So, saya cakap tentang pelancongan kan. Nancy memang, Nancy saya bagi Kak Nancy tahu, kita boleh pelancongan memang 5 star. Hello. Apa? Tak ada ni tengah Zoom ni, jangan kacau lah. Okay lah. Tak apa, banyak sikit yang masuk ni. Ya. Ini B yang betul, okay? Okay, so Nancy, okay, saya akan keluarkan slide saya. Lepas tu saya akan cakap tentang produk ini. Wah, memang produk ini terbest di dunia. Teknologi kita 5 to 10 years in advance. And also dalam bisnes kita kan, kita ada dalam 130 negara dan teritori, okay. And also at the same time, Nancy kan, you pun tahu sangat suka pelancongan kan. Wah, memang bisnes ini 5 star. Wow. Ini B yang negatif. Okay Nancy, so saya pun dah habis saya punya presentasi. Okay, so Nancy, you pun sangat suka pelancongan kan. So saya ingat, okay, how macam mana Nancy, apa yang Nancy suka tentang kita punya presentasi hari ini? Oh, you punya presentation memang sangat bagus. Tetapi you boleh tengok sekarang itu COVID-19 kan merosot kan. Ekonomi kita pun merosot. Macam mana saya nak cari orang tu, sekarang pun orang tu ada yang tak bekerja pun tak banyak wang. Macam mana orang nak boleh buat bisnes ini? Itulah Hillary, betul lah cakap Nancy tu. Itu orang susah sekarang orang mau cari duit tapi susah untuk dapat platform ni. So
Itu tak tahulah you cakap lah dengan Nancy ni apa lah. This is the positive crossing. Okay, Nancy. So setakat saya punya presentasi pada setakat ini. Okay, so saya akan paskan kepada kita punya Adib. Wah, bestnya presentation daripada Hillary. So good, so nice. So kepada Nancy, jom kita travel sama-sama Nancy. Kita pergi sama-sama Dubai. Betul cakap Eddie. Tetapi kan kita faham kan Eddie, sekarang ini COVID-19 sangat teruk kan. Ekonomi negara kita pun merosot. Lepas tu ramai orang pun tak ada kerja. Lepas tu mana saya boleh cari orang yang betul. Wang adalah satu soalan yang penting sekali, Adik. Betul tak? Saya nak fikir dululah. Saya faham juga perasaan kamu. Itu jugalah. Saya pun dulu ada perasaan pemikiran macam tu jugalah. Tapi when my mom sendiri, my mom juga seorang housewife macam you jugalah, dari rumah. Tapi bila dia join this platform, dia boleh dapat duit. Secara macam duduk rumah saja boleh dapat duit. So kita just main tukar-tukar dia punya handphone apa semua, swipe up apa semua dah dapat duit. So macam saya rasa macam bestnya kan, my mom duduk rumah pun dapat duit. So macam I fikir macam I pun rasa macam you jugalah, I tak fikir apa semua dalam COVID, during COVID ni kan kita tahu kan macam mana kan. Tapi bila I fikir my mom pun boleh jana duit walaupun duduk rumah, I pun join dia punya sekali untuk this platform. So macam my friend juga ada kawan dia, ada juga nama macam Nancy juga. Dia pun housewife juga. Even dia punya anak ke, suami ke, yang banker apa semua. Tapi dia rasa platform ni sangat bagus kerana dia boleh travel secara percuma. Kerana dalam platform ini bukan hanya boleh menjana wang, tapi boleh juga dapat intensif kata trip untuk pergi every years pergi secara percuma saja. So jom Nancy kita pergi sama-sama. Kita boleh jana wang dan juga sedikit. Yes. Cakap tu semua sangat hebat ya. Okey lah, boleh lah Eddie. Okey. Ya, jom kita pergi sama ya. Yes, cool. Nancy. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan, macam mana itu tadi punya video sangat menarik kan? Betul kan? Okey, sebelum itu kita punya itu boleh leverage itu kita punya ping speed tadi itu video kawan-kawan semua tengok, okey. Sekian ikut saja. Tapi ada satu yang penting sekali kita mau leverage ialah kita punya, jangan lupa tadi Teresa ada cakap kan, tiap-tiap orang masuk dalam jenis ini kan semua ada satu website kan. Itu website, kalau kawan-kawan belum tahu you punya website, tolong tanyalah you punya leader, kerana website itu ialah kedai sendiri. So kedai dalam apa itu, you jual apa, you ada apa, you mesti beritahu you punya kawan. Okey, mari kita tengok itu website apa yang you boleh leverage dalam website. Okey, tunggu sekejap ya. Okey, tengok ini ialah kita punya website. Okey, tengok itu bahasa Inggeris kan. Kita boleh buka ini ada banyak bahasa seluruh negara. Sekejap ya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, you tengok kita banyak negara di sini. Kalau you ada kawan di Brunei, you ada kawan di Australia, you ada kawan Jepun, ni itu bahasa akan tukar kepada bahasa Jepun. Okey, tengok hebat sekali kan. Lepas tu kalau kawan-kawan mau tahu itu mengenai itu produk kan, mau apa yang kamu jual, apa ada dalam IPA itu anti-aging. Kita tak payah cakap banyak lah kerana sini tu semua ada mengenai produk. Okey, you boleh, you punya kawan boleh klik dalam semua boleh tengok. Itu semua itu, siapakah kita itu, siapakah itu kita punya doktor-doktor yang hebat, semua boleh dapat di sini. Okey, yang satu lagi, ini peluang. Peluang itu, ada satu peluang kan. Okey, kita klik dalam peluang, kita tengok. Okey, peluang sini
scan semua. Sini semua pun ada. You punya kawan mungkin mata apa company ni? Siapakah itu founder? Siapakah pasokan kami? Okey, macam mana kita boleh dapat wang? Lepas tu macam mana ini jenis bisnes, macam mana kehidupan kita. Okey, macam mana ada apa tu event semua. Sangat hebat you boleh dapat di sini. So, itulah kita mesti tahu pakai you punya website sendiri. Makna you punya kedai. You sendiri boleh tengok you tarang you punya kedai itu banyak barang boleh kawan-kawan yang boleh leverage. Itulah saja malam ini saya punya training. Okey. Terima kasih. Boleh ya semua. Okey, terima kasih perkongsian dan tips dari leader-leader kita. So dan juga saya nak berikan 2 homework ini kepada anda semua. Jangan tutup dulu ya. Satu ialah senarai nama ataupun name list. Yang kedua ialah 3-minute story. Okay. So 3-minute story dan juga senarai nama ni sangat-sangat penting. Anda perlu beri kepada leader-leader anda dan juga kepada new distributor juga bolehlah follow up dengan leader anda dan juga kepada siapa-siapa nak tanya soalan pun boleh follow up dengan leader anda. So jadi terima kasih kepada Chris, Nancy dan juga Teresa dan juga yang bantu kita pada hari ini iaitu Liz dan juga Hillary. Mungkin kita boleh jumpa pada minggu hadapan yang seterusnya hari Selasa 9 malam. So terima kasih sama. Bye-bye. Berjuta yang datang mencoba, kau tetap satu menawan hati semua. Selamanya bersama dalam persada, cahaya bersinar teristimewa. Inspirasi tetap teguh berdiri, dalam gelap kau tetap menyinari. Hanya satu pesona tiada